Di dalam angkatan ini juga wujud beberapa regimen pakar yang mengendalikan perkhidmatan penting negara semasa krisis seperti peperangan, bencana alam dan ketenteraman awam. Empat regimen pakar terdiri daripada 40 regimen pakar pengendalian pelabuhan, 50 regimen pakar pengendalian kereta api, 60 regimen pakar pengendalian air, 70 regimen pakar pengendalian elektrik diletakkan di bawah Regimen Askar Jurutera Diraja REJD. Selain itu, Tentera Darat juga mempunyai regimen pakar semboyan di bawah Regimen Semboyan Diraja RSD. Dan mereka ni sebenarnya adalah orang awam yang bekerja di institusi tersebut. Dia bekerja di situ dan mereka ni diberikan latihan, latihan basic ketenteraan, latihan cara mana untuk mengendalikan senjata, cara mana untuk mengendalikan apa ni, untuk survivalkan diri semasa dalam keperluan. Dan tapi mereka ni sebenarnya orang awam yang dalam erti kata mudah yang diberikan latihan dan diberikan uniform. Dan mereka akan berkhidmat semasa keadaan negara kita yang memerlukan, utamanya masa darurat ataupun mungkin bencana alam, macam bencana alam yang selalu yang kita lihat, air dan juga elektrik lah selalu. Semua regimen pakar ditubuhkan atas dasar membantu pihak berkuasa awam untuk memulih, mengendali dan menyelenggara perkhidmatan penting negara supaya beroperasi 50% berbanding keperluan masa aman. Keanggotaan regimen pakar hanya di kalangan mereka yang berkhidmat di dalam agensi yang mengendalikan perkhidmatan penting negara. Telah bersedia dan mempunyai minat menyertai pasukan ini. Tetapi apakah syarat-syarat yang perlu dipatuhi? Untuk pegawai, yang pertama sekali mestilah warga negara kan? Warga negara. Dan mereka perlu berumur antara 18 hingga 45 tahun. Dan di sini apa yang agak menarik tentang tentera kita ni adalah tentang darjah kesihatan. Mereka akan diuji fizikalnya, dilihat fizikalnya secara zahir dan kemudian diuji fizikalnya. Dia akan berlari apa semua sekali lah. Kemudian akademik pada ketika ni kita mengambil pegawai-pegawai yang punya ijazah. Dan apabila mereka telah menjalani kursus di unit 500, mereka ni disokong untuk menghadiri kursus kursus bakal pegawai di bawah markah latihan, iaitu di Pusuatan, Pusat Latihan Askar Watania. Dan selepas mereka ni menjalani kursus, mereka akan disokong untuk ditauliahkanlah sebagai seorang pegawai. Dan of course, kita perlu melepasi tapisan keselamatan. Kalau sekiranya dia ada punya masalah apa semua kali, memang kita tak sokong lah tapisan keselamatan. Dan secara amnya pegawai ni apabila ditauliahkan, dia akan ditauliahkan dalam pangkat Letnan Muda. Pegawai pelapis, kita terus ambil lah pasal pegawai pelapis ni kebanyakannya telah punya ijazah. Tapi dia berbeza sikit dengan tauliah unit pakar. Kerana unit pakar ni dia bergantung pada jawatan yang dia pegang. Ada setengah tu kadang-kadang kita berikan dia pangkat mengikut pada sekiranya dia sebagai CEO di satu-satu tempat tu, pangkatnya adalah lebih tinggi lah. Tak bolehlah dia lebih rendah daripada pegawai yang di bawahnya, di subunitnya. Kemudian akhir sekali dalam kita melihat ni, untuk sokongan-sokongan tauliah ni sebenarnya mestilah mendapat sokongan daripada komander Regimen Siri 500 ataupun daripada Timbalan Komander sendiri dan disokong juga oleh panglima-panglima formasi. Okay, go. Lain-lain pangkat pula sama juga sebenarnya, lain pangkat pun. Pertama, warga negara Malaysia ada umur pun sama, lebih kurang 18 ke 45 tahun, punya darjah kesihatan. Dan kecuali akademiknya. Akademiknya di sini, kita sekarang ni mengambil SPM. Sama juga dengan anggota angkatan tetap. Berada di dalam perkhidmatan ini tertakluk kepada tempoh yang ditetapkan
dan syarat sambung perkhidmatan sukarela bagi pegawai dan anggota lain-lain pangkat. Kan 5 tahun untuk mereka perkhidmat. Habis dia punya running out date tu, maknanya habis dia punya tempoh perkhidmatan dia tu, mereka akan disambung 5 tahun lagi. Tertakluk kepada recommendation apa ni, komander-komander ataupun timbalan komander di regimen tu masing-masing. Jadi maknanya dia mestilah melalui satu proses yang agak, pada saya ada agak ketat juga, kerana prestasi mereka ni dengan kehadiran mereka secara aktif itu juga akan diambil kira. Penyertaan rakyat dalam Angkatan Sukarela di Semenanjung Malaysia bermula semenjak 1902 apabila Kerajaan Inggeris menubuhkan pasukan sukarela di negeri-negeri Melayu Bersekutu yang dipanggil Federated Malay States Volunteer Force, FMSVF. Pasukan sukarela di negeri Melayu tidak bersekutu pula dipanggil Unfederated Malay States Volunteer Force, UNFMSVF. Dan di negeri-negeri selat pula ialah The Straits Settlement Volunteer Force, SSVF. Pasukan sukarela telah memainkan peranan penting terutamanya semasa dalam peperangan dunia kedua, darurat 1948 sehingga 1960 dan konfrontasi. Semasa darurat, ia dikenali sebagai Home Guard. Pasukan ini telah disusun semula sebagai pasukan pertahanan tempatan pada 1 Jun 1958 dan seterusnya dikenali sebagai Askar Wataniah Malaysia. Jadi dalam Territorial Army Act 1958 tu, mereka-mereka ni diserapkan. Anggota-anggota Home Guard diserapkan dan daripada situ bermulalah dia punya penglibatan Wataniah ni secara khusus, secara terus dengan angkatan-angkatan tetap. Seiring dengan peningkatan angkatan tetap pada ketika itu. Konsep mempertahankan negara melalui pasukan sukarela di Tanah Melayu telah bermula sejak awal zaman pemerintahan British. Pasukan sukarela pertama ditubuhkan di Semenanjung ialah di Pulau Pinang pada tahun 1891. Pasukan ini dikenali sebagai Penang Volunteers dan telah dilembagakan sebagai sebuah pasukan infanteri melalui Kuat Kuasa Volunteer Ordinance 1888. Dalam tahun 1913, enakmen sukarelawan negeri-negeri Melayu Bersekutu telah dikuatkuasakan dan ini telah mendorong negeri-negeri Melayu tidak bersekutu menubuhkan pasukan sukarela masing-masing. Masa Perang Dunia Kedua lah. Perang Dunia Kedua masa Jepun datang mendarat tanah air kita, dan di situlah peranan Wataniah ni sebagai mana yang saya kata tadi, orang-orang volunteer forces ni tadi, dia membantu. Pada ketika tu dia dah mengaugmentkan atau membantu ganti kumpulan-kumpulan, dan mereka ni juga terlibat dalam mempertahankan tanah air pada ketika tu. Semangat rakyat Malaysia yang cintakan keamanan dan sayangkan tanah air terus ditagih sehingga ke hari ini. Anda turut bersemangat untuk bersama-sama dalam barisan pertahanan negara, telah mempunyai fizikal dan mental yang mantap. Jika jawapannya ya, pada minggu hadapan kita akan bersama-sama mengikuti kursus yang dijalankan dalam Regimen Askar Wataniah.